Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada agendadaily.com. Singapura dilanda gelombang baru COVID, kes harian naik. Singapura sedang dilanda gelombang baru COVID-19 dengan anggaran jumlah jangkitan harian meningkat daripada kira-kira 1.400 sebulan lalu kepada 4.000 seminggu lalu. Kira-kira 3 daripada 10 kes semasa adalah jangkitan berulang, lebih tinggi daripada 20 hingga 25% yang dilihat semasa gelombang terakhir, kata Menteri Kesehatan Ong Yi Kwang. Walaupun bilangan jangkitan semakin meningkat, tidak ada bukti bahwa varian semasa menyebabkan penyakit yang lebih teruk, tambahnya. Jumlah pesakit COVID-19 yang dimasukkan ke hospital meningkat daripada 80 kepada 220 sepanjang bulan lalu, juga jauh di bawah apa yang dilihat semasa tempo krisis. Kemasukan ke unit rawatan rapi juga kekal stabil dan rendah dengan kurang daripada 10 pesakit pada satu-satu masa sepanjang bulan lalu, kata Ong. Beliau memberikan maklumat terkini pada seminar Plan Kerja Tahunan Kolektif Kesehatan Penduduk Kumpulan Penjagaan Kesehatan Nasional semalam.